Okay guys, so korang tahu tak, bagi aku flagship killer ni, of course dia punya spek ni, of course dia akan sama dengan flagship-flagship yang lain lah. Tapi yang paling important, yang paling penting sekali bagi aku adalah harga. Maksud dia tawarkan spek yang betul-betul high-end punya phone, tapi harga memang murah gila. Sebab harga tu tak masuk akal lah. Tak masuk akal. Sebab tu aku akan panggil benda tu flagship killer. Kalau macam kau apa? Sama lah. Aku akan fikir benda yang sama juga. So maksud kau, pada harga? Pada harga, spek paling tinggi. At least dipakai yang chipset paling flagship lah untuk waktu tu. Waktu tu? Tapi harga lah sebenarnya yang paling penting sekali sebenarnya. Yeah. Hey guys, Assalamualaikum. Okay, kembali lagi dalam segmen Unboxing. Okay, dalam segmen Unboxing kali ni, kita ada satu peranti yang ramai orang tu tunggu kan. Dia macam tanya kat Wiser, mana peranti tu? Mana peranti tu? Mana peranti tu? Tak sangka masuk Malaysia lah. Tak sangka masuk Malaysia. Aku ingat benda ni macam kalau masuk pun episod je lah. Dan hari ni kita dah sampai guys. The true flagship killer. Realme X2 Pro. So seperti yang korang pun dah tahu kan, dia memang flagship. Chipset pun flagship. Sebab ini first time tau Realme keluarkan peranti flagship. Sebelum ni dia main yang mid-range je. Sekali dia keluar, pam. Okay guys, so kat depan ni dia design Realme X2. Yang ni colour biru Yang ni dia macam ada colour-colour, dia macam ada dua tona-tona colour sikit kan kat sini. Okay, dekat tepi ni tak apa-apa, dia tulis Realme X2. Okay, dekat belakang ni, nampak tak? Dekat belakang ni kita ada spek yang paling tertinggi, iaitu kita ada 12GB RAM dengan dia punya storage dalaman 256GB. The real flagship ni. Memang the real flagship. Okay, lepas tu colour dekat tangan aku ni, kita ada ni colour dia, Luna White. So bukan colour biru yang korang nampak kat sini. So of course colour dia akan putih-putih sikit lah. Aku rasa tak nak buang masa, aku tak sabar lah sebenarnya nak tengok. Kita buka lah, malam video panjang. Bau pekat tu. Pekat tu bau kedai. Ini dia. Hey, welcome to the Realme family. Realme. Aku dah ternampak phone tu nanti tu. Okay, ini dia guys. So kita ada casing dia. Casing dia pun bukan yang murah-murah lah. Dia bagi silikon, tapi silikon dia jenis yang tebal tau. Bukan murah-murah punya, tapi dalam ni jenis, ada kasar sikit kalau korang dengar. Okay, casing dia macam ada smoky black sikit. Okay, dan ini manual book. Ini guys, smartphone ni. Kat sini dia tulis fingerprint location dekat bawah ni. So dia menggunakan in-display fingerprint lah. Ini dia colour putih. Aku on dulu, sekejap lagi kita akan sentuh dengan lebih detail. Okay, so dalam ni kita ada apa lagi? Dalam ni kita ada wall plug dia. Ini episod lah. Tengok ni, kepala China. So wall plug ni dia provide super VOOC ataupun super VOOC yang didatangkan dengan 10x5 50 watt. Berdasup aku rasa ni. Memang laju gila. Memang aku ada tengok video. Memang laju gila. Memang laju gila kalau Cah guna super VOOC ni. Aku rasa kejap lagi kita kena try tunjuk lah dia punya charging dia tu. Okay, boleh. Okay, lepas tu dalam ni kita ada apa lagi? Kita ada dia punya kabel lah. Kita ada kabel daripada Type A warna kuning ni ke Type C warna kuning. Okay, nampak kan? Okay, dan dalam ni ada SIM ejector. Okay, that's it. Itu je dalam kotak, tak ada apa-apa lah. Earphone tak ada. Tapi kalau dia bagi macam ni lah, tak ada earphone pun tak apa aku rasa. Cantik gila dah colour dia. Dia bukan macam putih saja tau. Kalau kena reflect sikit ni, dia macam ada colour purple sikit. Lepas tu dia ada macam ada sama-sama biru halus. So dia macam main dua tona colour kat sini. Colour putih ni memang cantik gila. Lepas tu dia punya frame bingkai kamera bump dia warna silver. Lepas tu kita ada 1, 2, 3, 4 jenis kamera. Cuma yang tak berkenannya aku, kenapa je letak brand Realme kat sini? Kenapa tak bawah ni? So orang yang macam yang jenis nak semua benda nak center, akan benda ni macam ada fobia. Benda ni macam tak kena lah, annoying sikit lah. Aku suggestkan orang letak kat sini lah, lagi nice. So kat sini macam clean, minimalis sikit lah kan. Okay, lepas tu dia ada flash dekat sini. Dan dekat tepi ni kita ada, sini kita ada punya volume locker, volume up, volume down. Dan bawah ni masih lagi ada headphone jack. Nice. Okay, lepas tu kita ada USB Type-C, kita ada speaker grill. Okay, lepas tu kat sini kita ada dia punya SIM adapter, SIM tray. Lepas tu sini power button. Dan power button ni kalau korang tengok betul-betul dia ada macam ada colour kuning sikit. Sebab dia very detail lah.
So guys, lepas aku register, so ini dia user interface bagi Color OS versi 6.1 based on Android Pie. So dekat depan ni, kita disajikan dengan skrin sebesar 6.5 inci Super AMOLED 90Hz. 90Hz guys. Untuk Realme kali ni dia betul-betul pangkah OnePlus, pangkah Xiaomi. Realme ni aku rasa the next smartphone yang aku rasa orang akan gila-gila kan, yang orang akan beli, yang orang akan memang betul-betul. Kau pakai smartphone apa? Realme. Memang orang kenal lah Realme ni apa kan. So guys, untuk 90Hz screen ni, aku rasa memang smooth gila lah. Tapi memang takkan nampak lah. Memang takkan nampak lah sebab sekarang ni kita orang shoot 30 frame per second sebab kat sini 90Hz. So, korang akan tengok video ni as a normal je. Tapi kat sini kalau korang hands on, pegang sini phone ni yang aku tengah pegang ni, smooth gila lah. Ni. Memang smooth gila. Sekarang ni kalau kita tengok smartphone sekarang dia macam dah mula berjinak-jinak untuk ke 90Hz. Dan Samsung S11 pun dia nak sertakan skrin Super AMOLED, S AMOLED lah senang cerita, S AMOLED 120Hz. Untuk tahun depan aku rasa for sure mostly flagship akan pakai 90Hz lah. So kalau kita letak dekat casing yang dia bagi ni, macam ni lah apa yang kita dapat casing dia ni. So dia punya casing pun aku rasa protect. Kalau korang letak phone macam ni, dia tak kena pada skrin sebab dia punya bump dia ni agak tinggi. So aku rasa nice kalau casing dapat macam ni. Dan dia punya belakang macam ni lah, korang akan dapat macam ada smoky black sikit. Ada sekali dia punya bump ni untuk protect korang punya camera bump. So korang letak macam ni, tak adalah macam cala korang punya camera phone tu kan. Dan sekarang ni aku nak try, kita akan tengok dia punya quality Super AMOLED. Kita akan tengok YouTube lah contoh-contoh video 4K. Dan kita akan tengok dia punya speaker. Dia sekarang ni didatangkan dengan stereo speaker Dolby Atmos. Sebab pengalaman aku semasa aku buat testing untuk Realme XT, bono speaker depan, aduh bhai, serius. Aku sebenarnya tunggu dia naik dekat dia punya bass tau. Sebab bass untuk lagu ni memang dia akan uji tu speaker dua stereo ni. Come on. Okay, so speaker dia aku rasa macam tak padu sangat. Dia pecah agak sikit. Dia macam lebih kurang sama dengan ST lah. Lebih kurang sama dengan ST. Tapi di stereo ke? Cuba check. Stereo, ya, dia stereo. Ya, stereo. Pekak dengan aku. Yes, aku rasa speaker dia taklah betul-betul dia punya bass tu macam kalau kita comparekan dengan macam phone phone gaming tu, Razer phone, ROG phone tu memang betul-betul mantap dia punya stereo speaker. Tapi yang ni aku boleh cakapkan dia macam dia cuba nak sampai tahap tu tapi dia ada potong sikit dia punya bass ajak macam tak apa compare bagi aku, tak clean kalau bunyi dia. Tapi overall aku rasa quite nice try lah pada Realme ni. Aku rasa memang okey lah. Kalau bagi korang yang tak pentingkan sangat audio tu, korang just pakai macam at least boleh dengar lah kan. Aku rasa stereo speaker ni, ini aku rasa korang boleh jadikan suggestion lah phone ni kan. Okay, dan aku nak tengok dia punya quality screen. Kita akan tengok lah video 4K ke. Aku lupa nak beritahu korang. So screen ni dia menyokong 1080p iaitu Full HD Plus dan juga menyokong untuk HDR. So apa jenis konten yang korang tengok sekarang ni, segala jenis yang macam kelam-kelam tu dia akan bumpkan semua color. So bila ada HDR support tu memang lagi nice lah. So ini dia quality dia. Aku rasa macam quite nice lah dia punya aku color nampak. Bila dia bump semua, bila dia HDR10 support untuk HDR10, aku rasa nice lah. Brightness dia pun tinggi. Tinggi, very clear, betul-betul kalau nampak memang deep black tu memang betul-betul hitam. Nice lah. So bagi dia punya quality screen Super AMOLED, no doubt lah, aku rasa memang powerful lah. So screen sudah, apa lagi? Of course kita nak tahu pasal dia punya kamera. Sebab kamera ni mesti ramai kan. X2 Pro ni mesti nak powerful kamera. Okay, kita akan buat macam biasa, bokeh dengan kemampuan dia punya sharpness image dia. Dan aku akan try dia punya kamera biasa dulu untuk 64 megapixel. Jadi aku akan explainkan apa dia punya spek kamera ni. 1, 2, 3. Dan ini adalah untuk portrait. Okay. Dan muas, di sini jap.
Dan sekarang kita akan buat selfie. Beauty. Aku offkan beauty dulu AI dia. Okay, dekat selfie ni apa aku nampak ada banyak macam ciri-ciri. Kalau korang suka nak edit sikit muka korang, nak jadi muka tu kurus. Kalau muka tembam macam aku ni, nak jadikan dia kurus sikit kan. Nak besarkan mata boleh banyak. Yang korang boleh adjust sikit korang punya muka tu. Okay, sekarang ni aku akan explainkan dia punya spek kamera lah, apa yang aku tangkap ni kan. Okay, dekat first kali ni, yang ring orange ni, kalau korang nampak ni, kita ada 64 megapiksel f1.8, iaitu dia menggunakan sensor Samsung GW1. Kemudian untuk kamera yang kedua ni, kita ada 13 megapiksel f2.5 untuk telefoto, dan yang ketiga ni kita ada 8 megapiksel f2.2 untuk ultra wide lens, dan yang last kali ni kita ada 2 megapiksel f2.4 untuk depth sensor. Okey, dan dia punya result dia, apa yang aku dapat tadi lepas aku ambil gambar tadi. Okey, bagi gambar Luffy ni, apa yang aku perasan, overall aku rasa quite sharp gak. Aku rasa tona color dia, aku rasa everything okay. Color merah tu memang pekat. Color kalau korang tengok dekat Luffy punya rambut tu pun memang hitam pekat. Sharpness aku rasa nice. Sharpness dia okay. Tak ada macam kebanyakan smartphone lain, dia macam agak soft sikit. Okay, dan kita akan beralih kepada gambar bokeh. Aku rasa quite nice bagi Realme, sebab dia punya bokeh tu, dia punya potong setiap edges tu memang clear. Kalau korang tengok setiap ujung-ujung rumput tu, aku rasa almost perfect lah dia potong. Walaupun ada sikit-sikit mistake yang dia miss kat situ, tapi aku still boleh terima lah benda tu. Okay, dan dia punya vibrant kali hijau dah memang cun cantik. Okay, dan gambar muas ni, so lepas aku offkan beauty, aku boleh nampak lah yang muas punya macam jerawat-jerawat halus tu boleh nampak lagi. Skin tone pun aku rasa nice, tak terlalu khas sangat kali kuning tu, aku rasa okay. Dan rambut muas pun memang kali hitam betul. Aku rasa aku puji lah sebab kali hitam, sebab ini aku rasa ni lebih kepada low light lah sebenarnya kita test ni. So bagi noise pun dekat belakang ni, aku rasa noise aku rasa kurang sebab dia pakai 1.8, so quite nice. Dan ni untuk selfie aku rasa macam a bit soft lah, walaupun dia menggunakan 16 megapiksel f2.0. Aku rasa agak soft, gambar aku kurang sharp lah bagi kat muka aku ni. Dan skin tone aku macam nampak pudak, dia macam kurang kick aku punya kat skin tone tu. Tapi dari segi detail aku rasa okey lah, walaupun aku rasa macam agak kurang sharp. Dan guys, sekarang kita akan beralih kepada spesifikasi dia. Apa phone ni pakai kan? Kenapa orang cari phone ni? So kalau korang nak tahu, dia punya spek bagi Realme X2 ni, dia didatangkan dengan chip Snapdragon 855 Plus. Bukan 855 biasa tau, Plus. So dia punya clock speed base dia tu lagi tinggi kalau kita comparekan dengan 855 biasa. So which is aku cakap memang phone ni phone flagship bagi Realme. Lepas tu storage dia, kita macam aku cakap ni, kita ada 256GB storage dengan 12GB RAM. Memang tinggi gila. So dengan bateri 4000 yang dibekalkan oleh Realme ni, aku rasa SOT dia aku boleh jamin dalam 6 ke 7 jam ke, dengan the whole day kalau korang guna 90Hz. So untuk full review nanti korang tunggulah muas macam mana dia test phone ni, berapa lama SOT, betul tak aku punya tekaan ni. Dan dia punya SIM tray dia menyokong apa? Support tak untuk kita letak external memory card, sebab dalam dah besar gila ni. Oh tak. So dia hanya bekalkan dengan 2 nano SIM je. Korang boleh letak sini nano SIM 1, sini nano SIM 2. So ni bukan hybrid, ni juga bukan dia bagi semua, dia just bagi korang boleh letak SIM card saja. So kalau korang tanya aku dia punya design ni modern ke tak, bagi aku still modern, sebab dia main dengan tona color ni, dan dekat belakang ni sebenarnya adalah glass tau, bukan plastik, glass. So dekat depan ni dia menggunakan Corning Gorilla Glass 5, sama juga kat belakang ni. Kalau phone ni terjatuh, kalau korang tak pakai casing, memang berderai. Aku tak tahu lah repair berapa ratus korang kena kan. So better korang pakai casing, sebab casing ni pun agak tebal lah, bukan murah-murahnya casing. Dan sekarang ni aku nak try dia punya charger 50W ni, sebab aku dapat tahu kalau kita charge phone ni, korang boleh nampak dia punya numbers tu naik tau. Biasa kita charge 50W ni, dia pump 50W ni memang laju gila. So kita akan try charging dia. Aku takkan bagi tahu berapa lama dia charge, itu dalam full review. Aku nak tengok dia punya numbers tu nampak. Sebab 50W ni aku rasa ni paling tinggi kot yang aku pernah jumpa. Sebab sebelum ni paling tinggi 30W dia kot yang aku pernah try. So ini 50W. Okay, standby Muaz. 3, 2, 1 and go. Bergerak siut. Laju kan? Laju. Untuk 50W laju gila ni. Nampak? Super VOC. Bergerak So korang akan nampak numbers tu gerak. Let's say kalau yang korang yang gamers tu, bateri habis kan. Let's say bateri habis. So korang charge kejap. So biar kejap. Dan lepas tu korang makan-makan dulu, pergi mandi. Balik tengok bateri dah separuh. Aku rasa by the end this year, sebab aku ada satu lagi peranti, itu Oppo Reno Ace. Sebab itu lagi besar, itu 65W. Dan kita pun akan tahu kan, sebab Xiaomi akan lancarkan 100W. Aku rasa itu charge dalam 15 minit dah full lah tu. Gila sekarang ni, makin lama makin laju ni. Lepas tu Apple 5W lagi. Apple
Aku tak cakap Tak, macam mana aku tak panas? Aku tak cakap. Muaz ni cakap Apple lagi bekalkan 5 watt. Dan yang paling laju pun kena beli asing 18 watt. Ya Allah Apple. Kau dah spend duit dekat 4,000 lebih dapat 5 watt. Ni. Kau dapat 50 watt. tu, jangan kalau lebih sangat. Okay. So guys, ini dia kita akan tengok dia punya kemampuan untuk dia punya face unlock dengan in-display fingerprint. Laju ke tak? Alright 3, 2, 1 and go. Laju. Mari mula. 3, 2, 1 and go. Not bad lah. Aku rasa laju lah untuk flagship killer ni. Dan sekarang ni aku akan try dia punya face unlock. 3, 2, 1 and go. Laju. 3, 2, 1 and go. Laju gila. So, untuk in-display fingerprint dengan face unlock ni aku rasa tak ada masalah. Aku rasa no comment. Memang laju gila. Face unlock dia laju, in-display fingerprint laju. Apa lagi yang kau nak? Inilah dia. The flagship killer. Okay, itu dia guys first impression aku daripada Realme X2 Pro, iaitu sebuah peranti flagship daripada Realme. Okay, so ini aku boleh panggilkan flagship killer lah. Dan untuk harga, harga dia, Realme ni dia pandai main harga. Kejap dia sailang Xiaomi, lepas tu dia sailang lain, dia sailang. So aku boleh assume yang harga dia ni bawah 2,000. Dan aku target harga dia 1,899 ataupun 1,799. Kau rasa Muaz, kau berapa? Kau teka. Cepat teka phone ni. 1,699. 1,699. Kau kena ingat Muaz, dia Super AMOLED 90Hz. Kat sini dah makan besar kat sini tau. Kau kena tahu kat sini. Super AMOLED tu 90Hz. Support HDR10 lagi. Kalau di 1,699 macam mana? Okay, tak apa. So, kita akan tunggu ya. So, Realme X2 Pro ni dia akan di-launchkan di Malaysia. Aku rasa almost dalam 3 Disember gitu, pada awal bulan Disember nanti. So, mana-mana korang yang tak menyempat nak dapatkan, aku rasa better korang tunggu launch nanti. Korang akan tahu harga dia. Tapi aku rasa for sure bawah 2,000. Atas 2,000 tu aku rasa mahal sangat. Sebab Realme ni dia pandai main harga sikit tau. Okay guys, so daripada aku berpanjang, aku rasa better kita habiskanlah video kat sini pada video segmen unboxing kali ni. Dan macam biasa guys, jangan lupa tinggalkan like dan subscribe kami. Dan aku akan jumpa korang untuk video yang akan datang. Bye bye.